ya. Laju gil, laju, laju gil, laju. Laju, laju, laju. Eh, belum dah. Minapas, minapas. Sebenarnya benar. Sebenarnya kan? Oh. Okay. Jadi benar mereka di benar-benar belakang. Ujian kamera mahal. Adakah ia bergoyang? Kau seorang kah? Mana lain? Belum. Dah. Buka sih muat lem tu. Lagi, bel, bom, dua. Lulus. Lagi, bom. Lagi, kali.
Bawa belari, belari lagi. Bang, nih, belari, nih. Oh, Bang. Udah. Ini terus pulas-pulas ini, kok. Yang masanya begitu. Keren-keren. Lawan dulu. Di different. Lebih kayam kalau kau sampai 10. Kasar deh. Kan dia bilang sponsor ayam nih kalau sampai 10. Lebih kayam. Aku Jogja dulu sudah sebab banyak sekon dia. Gua aja cek gede. Ringan sih dia. Apa tuh? Ringan ya. Lihat dia tahan. Tangan tuh nyangkul hari-hari. Biasa nyangkul, nyangkul pahit betul. Apa indah kau? Dan kamu, pemilihannya maaf, pusat tangan ya. Eh, sini ya, ya kau lagi dong. Oh, gitu. Maunya pasti itu lambut cuman ini, wah. Centek dia. Laju. Eh, belum dah. Tapi sekali gue bogel lah. Ini contoh. Gue ya, tidak disurut. 16. Cuma nih, boleh dilapin ke gue lebih piti. Nih, tunggu di sini ya. Ah.